Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Iqbal bin Salam. Nombor matrik saya 202757. Hari ini saya nak share kat korang tentang satu tajuk yang menarik, iaitu tentang kejatuhan harga minyak mentah iaitu petroleum terjatuh secara global dan adakah ia memberi kesan kepada negara Malaysia ataupun tidak. Pertamanya, petroleum ini merupakan bahan untuk menggerakkan kenderaan dan ia juga merupakan bahan bakar serta jika diubah suai boleh dijadikan sabun, deterjen dan lain-lain lagi kegunaan. Sebelum petroleum diperkenalkan, nama lainnya adalah minyak batu. Jadi, bila petroleum diperkenalkan? Sebenarnya, petroleum pertama kali diperkenalkan pada tahun 1546 melalui satu karya yang bertajuk De Natura Fossilium oleh pakar mineralogi iaitu Georgium Auricola dari Jerman. Dalam Malaysia, sumbangan industri perlombongan petroleum dan gas asli dalam keluaran dalam negeri iaitu KDNK adalah sebanyak 8.7% pada tahun 2011. Jadi adakah penurunan harga secara global ini memberi kesan kepada Malaysia? Ya, sudah tentu ia memberi kesan. So, berdasarkan Akhbar Esro Awani, seorang pakar ekonomi yang bernama Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid mengatakan yang kejatuhan harga petroleum ini memberi kesan kepada semua pihak. Harga petroleum ini boleh jatuh disebabkan oleh lebihan penawaran dan kekurangan permintaan. So, bila berlaku lebihan penawaran, pengeluar bertindak untuk menurunkan harga bagi menarik minat pembeli. Berdasarkan kata-kata Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid dalam berita awani ini, ada kesan positif dan negatif jika kejatuhan harga petroleum ini berlaku. Jadi kita pergi kepada kesan positif terlebih dahulu, iaitu kepada kerajaan. Bagi kerajaan, kesannya adalah dari segi kutipan cukai dan hasil dari petroleum. Ini adalah disebabkan berlaku lebihan penawaran yang menyebabkan pembaziran dalam mendapatkan hasil dari petroleum yang telah dihasilkan. Jadi, terdapat juga kesan positif iaitu kepada pengguna. Bagi pengguna pula, bila berlakunya kejatuhan harga minyak petroleum ini secara automatiknya, kos melancong menjadi rendah. Jadi, ia merupakan penjimatan kepada pengguna untuk melancong ke luar negara. Jadi, bila berlakunya kejatuhan harga minyak petroleum secara berterusan, terdapat beberapa cara untuk mengalami masalah petroleum ini. Tapi saya akan ambil satu contoh saja, iaitu dengan memeriksa semula perbelanjaan dan juga penghasilan petroleum bagi mengelakkan pembaziran, iaitu dengan memastikan permintaan dan juga penawaran berada dalam kadar yang sama. Selain itu juga memastikan keadaan ekonomi seluruh negara dalam keadaan baik kerana negara Malaysia juga di antara negara pengeksport petroleum yang terbesar. Jadi, secara kesimpulan, boleh dikatakan petroleum ini penting bagi negara Malaysia dan kejatuhannya memberi impak yang besar kepada negara Malaysia dalam jangka masa panjang. Oleh disebabkan itu, dinasihatkan agar seluruh rakyat Malaysia, semua pihak untuk mengambil langkah yang bijak dalam mengambil tindakan dalam menangani masalah ini.